Wah, mula lucu ni kira. Bertanda cukup elok ni saja. Oh. Strike. Yes. Yes, yes. Ui, kesak ni. Ui, sirih ha. Ui. Assalamualaikum. Selamat pagi. Ni intro yang dah pukul 9 sebab kami keluar awal tadi pukul 6. Tapi orang kata apa, waktu tu gelap, tak boleh nak buat apa pembukaan lagi lah. Okey, hari ni 10 bulan 4. Berapa Ramadan? Kan? 88. Hari ke 8 Ramadan. Apa nama kita keluar komplot? Komplot dengan tu dia. Ha, King of King of Kumpau. Masih lagi Kumpau. Tak apa. Tak apa, video ni mungkin akan panjang lagi. Satgi ha, dia ada strike eh. kita payung video penuh punya satgi. Apa nama hangpa tunggu. Ha, insya-Allah. Takatlah ada segi. Ada segi kan. Ada seko. Ni baru pergi Eropah. Ha, satgi sementara video nak habis satgi. Oh, memang banyak lagi lah strike kan. Hampa kena tunggu lah. Ha, okey. Satgi apa-apa kita update lain. Jom. Oh. Apa? Pensil. Allah. Keluar pada sasaran. Oi, mau pakai popper syok ah. Nunu orang tengok depan nunggu gelak. Ini semua gila. Tunggu sat, tunggu sat noh. Pandu awai. Tunggu sat noh. Cok dah ni. Naik lagi. Orang bucuk nak naik pun. Naik dah dekat ni sikit. Tu tak sesak kemeng ni. Mana habis ni? Dah habis dah kot feeding time. Selamat tak dekat lah. Lari pidut kot jauh. Kantui lah minta ni. Strike. Sebelah ni. Sebelah. Minta keluar. Strike guys. Gratis guys.
Masih lagi lucu guys. How are you guys? Ambil balik guys. Wah mula lucu ni kira petanda tak apa-apa. Elok ni sepanjang anak main. Oh! Strike lagi. Menarik. Oh, aksi yang menarik. Ada say. Oh, drag keluar kali ni. Oi, lucu lagi. Guys, mata kangkang. Gratis guys. Kenapa guys? Dia tak mau makan guys. Kenapa dia kangkang guys? Ini sangat petanda tak elok tu. Tu gua kata. Dia takut tu lah. Pakai ni lah. Aduh guys. Sayang guys. Ah. Nampak dah guys? Nampak tak? Lucu guys. Lucu guys. Lucu lagi guys. Aduh, kangkang kau. Tumbuh tak gila. Makan lucu guys. 3 kali dah guys. Jahanam guys. Aduh. Beli belakang guys. Merancok guys. Bila dia nak ambil ni guys. Aduh. Ligan saja. Hey. Tak lekat guys. Ui. Trek pun gak tau. Tahu, asam macam makan. Tekan tangkuk ke? Strike. Yes. Bulu handmade. Alhamdulillah, strike akhirnya. Bulu handmade, tukar pakai bulu. Ambil juga. Ui, UL. Ui. UL kan, ui? UL ni? Ui. Kesak. Yes. Bagi naik kan. Kesak. Ni. Boleh. Tu dia sih. Alhamdulillah. Akhirnya. Wah. Mau bulu handmade juga.
Ulu Batan sendiri. Ada hasil, ada hasil. Abang tak kumpau dia. Dia sih weh. Oh, dalam ni sih. Oh, tik tak bawa. Ni 45. Tak sampai kot 45. Tu dia sih. Tu dia. Dia makan bulu handmade. Bulu kita buat sendiri. Alhamdulillah. Syukur, syukur. Lesen, lesen, lesen. Jom kita sambung. Sambung menyotong. Allah. Dia bagi bawah tekanan. Oh, track yang kedua. Alhamdulillah, track yang kedua. Oh, saya ni boleh blow ha weh. Allah. Tak lekat. Gua ada tak leh kata nak blow. Cabut tu. Putuis. Alah putuis. Putui, putuis. Putuis nah bululah putuis, putuis. Tangkap sungai udang. Oh. Air sengap lah ni. Nak pergi try ketuk-ketuk pula. Ui, kasar ni. Off, off kamera lah. Terus handbag tu. Off kamera, terus handbag. Asap masa duduk casting baru sangat. Oh. Ambil terus. Rek on bulu cak. Sini makan kesat. Pandai oh, dia lari pikuk tu. Tu tali sos angkat kan nampak? Dia rapat air tu. Sayang oi. Dua biji dah cukai. Dia putus hitam ni. Toman boy. Sayang. Tak nampak tali sos. Allah. Kalau nampak tali sos pun dia tadi macam nak dia sangkut. Kalau dia lalu tu. Dia boleh lalu tak, kalau kata nak kata dia beli tak beli. Dia litah kat bawah kan. Dia kena di bawah. Dia bawah kayak jetik. Ayak betul. Stres aku lah. See you. Serius besar. Besar pada tadi lah. Katam ni tinggi panjang ni. Oh. Allah. Ui, sirih ha. Ui. Han sirih ha, han. Wow. Tu dia lesen. Lesen ji o. Ui, penyok-penyok. Aku terpaku ui. Ni ni be. Aku. Aku terpaku ni. Wow, saya tak kumpau. Ui, ketuk-ketuk. Ketuk-ketuk. Ketuk-ketuk.
On camera lah tu. Caya. Tu dia nampak oh tu. Solid hukap mu. Tak ada gerik dah. Kau tekak kemak. Tu dia. Tu. Ikan laut ni. Putih sekok. Putih sekok. Ikan ni makan jik. Makan jik. Mikro, mikro jik. Alhamdulillah. Ada juga hasil hari ni. Hangat piau punya. Dah pukul 10.54 kat pukul 11 dah kan. Kami dah naik darat. Bulan puasa letih. Serius. Alhamdulillah ada juga hasil 2 ekor. Ekor base ekor. Ni makan jik. Hak putih lucu itu biasa. Tapi alhamdulillah dua-dua tak kumpau hari ni. Okay. Pasal yang tekat tukut video untuk kali ni, jangan lupa untuk like, share, komen dan yang paling penting untuk subscribe channel NNDY Fishing. Okay, sampai jumpa lagi di episod seterusnya. Assalamualaikum. Bye-bye.